mandir mga po mitsa ga singjok nyai go ma gai am mitsal jongbon singba we mandir mari apta mi ha ya bandal khap ba bandal kasua sabu na din dak pri sama we apa kamu token ba ya dakan kasu di sa ah pangi ha sabu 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 Asyul suruh soal nang ayat tau misal ke hane. Ya. Ayo pe ayo misal nak manja tau cak kan ho. Ni go. Oi wei. Manja. Ya. Hai. Ada pasport. Sudah bang mah. Ya, ora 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 ora. Ayo buat gin mah. Ina, pak ngisah. Ayo, oke. Oh, bukan dong ini mah. Enak nih kamu tadi nggak ya? Ya, saya bisa lihat apa deh? Ya, woi, ya bisa lihat apa ya? Bisa nggak mi? Ah, like apa mama? Ah, ah, ah. Kamu kan cuma satu. Merokom. Najang, Najang. Malu sama polis sama. Hanya anak dek. Kau sepuluh sahnya dia. Eh, nak apa kau sepuluh sahnya mah? Hanya anak dek. Sabu, sabu. Pong sam dong zaman apa? Pong sam dong zaman, sabu, sabu. Ayo, satu ke sabu, sabu. Cina siapa tahu mana? Pong sam dong zaman gemekan. Habi bisok binga pom som dong ja ya ibo inda da ba mi cha kanok ne bang cha mandrang bang cha tok ha ya ni bo be be mi jeng ami wa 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 mi jeng ami mi wei na ko ko makyu Bangga kemarin. Nah, ini nggak ada. Kau pernah masih mau nggak? Hah? Kau pernah masih mau? Sama nahar perang tau deh. Nah, ini tau deh. Kelap perang satunya nah. Nah, si menurut Cici misalkan nanti yang gue. Nih. Kelap mandang lah tau nih. Ya. Saya. Saya nggak. Ya ya ya. BN rang bitendang talirang nak kamrang benda benti. Wah. Saman jok. Ya kayak macam kau rembat deh mandi tu coneng ani bo. Jika nak mengkaku jamu, cuma kita kuda ni bo ya. Bukan nak tengok. Cuma nak tengok kuda ni bo. Ya ya lah, aku tak boleh. Cuma nak tengok kuda. Shalat. Pakai kena mina. Okey wah. Ina. Ya. Lapang nama yang lingkat odeh. Oi, lapang. Bangun satu kali, bangun satu kali. Bunti menti siapa? Woi, kelab ni mandi ramu. Bangun satu kali. Mari kelab ni mandi. Jom, kita mesti bisa masih ramu. Gimeng cara mesti lokal. Gak suinya. Nih, kamu. Rah, donai nok sekan tiwan. Mak cocok tak lebih di kedai non buat tengok nok deh. Air dengan okem nak tuh sungsi nok sih. Reply kan nok. Sabo. Mày đặt cái bài đó. Ayo chào. Ah, đuốc pen thật đấy. Bỏ. Đi. Yên, đi vun, đi vun, đi vun. Đuốc pen. Đi thả bộ. Có cái sao nữa? Ah, đuốc pen thật đấy, pegang. Đây, đây, xin ngang lại xin. Đã xin sao mang cho mình mang. Jo, đặt cái mình đặt đâu thế? Đi anh đi xong anh nó. Đây là xong video của nhà anh Joker ra. Nak
kalau nak sengla zip siap nak kita, nak ha, nak ni musabu nang, nak ni mama ada, lakukan tak lo nak nang zip nah, kalau dekat, nah ha ni a mira, boh, unik siapa pun, kalau nah ha, nak ni mama po aldo walang minjok mandir moni bapak pak. Chani chani chakang jok. Tau dokan siri nak minga. Mi ciko sekia macu kuza. Mi ciko sekia dia akan sumber di macu dokcem. Tapi mana tau dokan si chani chani nok. Kari dan dan sa. Nong di kudi nok minjok lagi nak dapat tunggu kari sa. Nye bo. Macia. Ira. In a. Yude. Macia pak. Kari sa. Tau dokan si. Arak kling jok. Sekia pirat kuna. Alam malah. Ok satu kuih habat deh. Ok kan satu kuih habat deh. Pak pengen ada cek meng. Saya dah cuma nak ambil kuang. Tukar ni cari ku cak nak ambil. Oh, ya dah bisa mo. Tahu cak sama cari cak ni. Wei, bas kadang ah, har kagen. Ayah, ya dah saya dah nunggu. Ia mai mai dok, bukan tunggu ah. Cak nak nanggian ha. Lagi pelik cakap dia. Kopi? Macam apa? Dong kau sana ke? Mau berang dong atau enggak? Ya. Orange, kong bong mau tak apa? Hush, sedikit. Jadi yang ada di sana mereka tak nang? Ya, dia nak kau. Ya, orange kong apa? Wei, wei, wei. Ya, kau tak apa? Ayah ini tunggu jah. Aku tak pasti kong mau tak pasti. Ayo buaya mau cepat tak apa? Di tak apa deh lain ni. Kau kim dong kau kembali. Wei kim dong kembali. Ada kong kong sana. Kim dong kembali. Jadi kong bong. Kau kong bong cakap leh. Leh cakap. Aku ni kemang kau kong bong cakap kau deh. Leh cakap, cakap. Kiki ni. Kiki ni. Sangka dong jah. Kiki tu nangen. Gak kau deh. Hehehehe. Jika kita cuitlah semangat pun gak puja. Ni apa? Apa ini nangkuk? Hebat ngak tambah berita ngadong jah. Mai je. Nam. Nam sangat kepabuah wina.